Dulu susah, sekarang senang. Perniaga berjaya. Dulu berniaga pasar malam, sekarang token produk Nathrom Premium. Ha. Tapi barang Malaysia tak boleh lupa, eh. Saya tak jual awak tau. Nathrom Premium Car. Nak dengar kan Nathrom kan? Tempat membeli kereta. Tapi dia dah ada jual kereta premium tau. Okey, kita bersama. Mestilah bos, Abang Pit. Tadi macam nak review tapi jadi macam membeli, Abang Pit. Tapi kena beli sungguh. Ya, kena beli Abang Pit. Abang Pit, ini ada baru beroperasi, dia panggil dari segi premium. Ha, premium. Kalau ikut ke dulu, kita famous dengan Pro 2. Kau, Pro 2? Alhamdulillah, rezeki premium. Premium. Kita jual kereta yang quality, diimport daripada UK ataupun Jepun. Kita bawa masuk ke Indonesia. Bukan Indonesia, Kelate. Maybe kalau tempat macam ni kedok. Kereta-kereta kah untuk founder ke ataupun orang macam saya biasalah datang pun dengan Proton, datang pun dengan Wira, boleh ke beli? Boleh, tak ada masalah. B40, B10, B5, T20. Okey, Abang Pit cakap B40 boleh, tapi B3A tak boleh. Kenapa ni? Cina dia kalau lift dia ada 3A, bukan 4. Selalunya tempat menjual kereta dia mesti ada satu yang menarik. Macam sini tempat macam ala-ala Arab. Saya tengok ala-ala Arab. Abang Pit, kalau kereta ni nak dibeli, adakah kita boleh buat mari duit balik dalam? Boleh. Kalau cash? Oh, ya. Yeah. Dari segi harga, macam mana? Dari segi harga tu bergantung kepada tahun kereta lah. Bergantung kepada tahun kereta, kondisi kereta, apa ni, model kereta. Janda. Janda. Runa. Alif beli kereta ni dulu, ada waranti tak? Ada. Berapa tahun? Lepas beli tu ke Becky? Lepas Becky, siapa dah ni Becky? Tak ada waranti kan? Okey, kita ni walaupun kita ni berstatus recon baru. Okey. Tapi kita tetap juga bagi waranti 5 tahun. Oh, 5 tahun waranti? 5 tahun waranti. Nathrom Premium Car? Pilihan terbaik. Boleh beli sekarang? So kalau rosak enjin, rosak apa boleh ni lah? Ada waranti. Kalau Tesla ada? Tesla ada. Nak beli, tunggulah. Weh, kalau awak beli kereta, mesti awak bawa anak-anak awak mari sekali ke. Betul? Untuk ambil kereta baru. Okey, sini kita standby satu tempat untuk family. Ruangan menunggu. Ruangan menunggu. Anak saya confirm lah, menyarap. Mari sini. Tak apa kau. Anak saya. Anak awak duduk sini. Okey. Deh, awak ada makan-makan? Adalah. Weh. Maknanya awak dengan apa ni, isteri awak duduk kat bawah. Tengok preparation kereta. Preparation kereta. Awak kat bawah lah. Jadi anak-anak duduk alik atas. Maknanya tak ganggu lah parent untuk. Dia akan jadi macam ni. Daddy, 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 it's a new car. A new car. So ada pelayanan yang terbaik di segi makan-makan. Semua ada di sini. Okey, untuk customer kita pula memang kita bagi dah nama premium. Yes, saya nak tanya tu. Kenapa nama premium? Apa yang premium dia? Premium. Okey, dari segi kereta pula, setiap kereta hak sapat kan. Okey. Walaupun kereta sebaik mana mari pada Jepun pun kita akan tukar belakang. Okey. Tukar, bukan tukar enjin lah. Ya, part-part dia. Tukar-tukar benda macam minyak, enjin, minyak, gearbox, tayar kita akan tukar. Ada wiper tukar sekali ke? Barang-barang bergetah kalau awak rosak tu. Bukan kalau awak rosak lah, kita akan tukar lah. Okey, mantap. Okay. Boleh? Okey, lepas pada tu, kita akan, konsep kita ni, kita lebih kepada value kepada customer kita sendiri lah. Customer mari, sebelum customer mari tu untuk ambil kereta, anda kata beli. Kita akan tanya supaya Alif mari kemari. Okey, Alif nak makan ke apa? Semua kita akan standby. Kedai premium, khas untuk yang mementingkan servis. Nathrom Premium Car. Pilihan terbaik. Halo bos. Ya. Apa kereta ada? Banyak-banyak bos. Berapa harga jual? Banyak-banyak bos. Muka berapa? Banyak-banyak bos. Semuanya banyak. Apa bagi lagi? Perigi?
Banyak-banyak bos. Okey, itulah premium kan. Keberadaan saya di sini adalah ya. Kereta siap dah. Deliver. Terima kasih banyak Refi, penyerahan yang sangat baik, layanan yang sangat baik, servis yang sangat premium. Nasrum itu premium. Terima kasih. Aku jual kereta ini sebanyak yang tersebut. Kau beli kereta ini dengan banyak tersebut. Tak cakap dah nak balik dah, nak balik dah, balik dah, balik dah, balik dah, balik dah, balik dah. Hey. Ada lesen kau ni? Cikgu Sado. Cikgu lesen Sado. Ya, saya. Akademi Memandu Nasrum. Betul. Oh, sekali ke? Sekali. Patutlah. Nak balik lesen? Oh, ada, ada. Ada lesen? Lesen, lesen ada. Oh. Boleh, eh? Terima kasih. Ada, ada lesen tak? Betul, eh? Kalau memandu, premium tak di sana? Mestilah premium. Okey, baik, cikgu. Assalamualaikum.